Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan hai semua. Terima kasih kerana anda sudi singgah ke channel saya, channel AutoCAD. Saya ucapkan ribuan terima kasih kepada anda yang telah tekan button subscribe, dan kepada yang belum, sudilah kiranya anda menekan button subscribe yang berada di bawah ni, dan jangan lupa locengnya sekali. Sekiranya ada video-video yang bermanfaat daripada saya dan daripada perkongsian-perkongsian CAD dan CAE maupun perkongsian engineering yang lain, anda akan menerima notification daripada YouTube, insyaAllah. Jadi untuk video kali ini saya akan terangkan kepada anda arahan yang terdapat di dalam modified ribbon, iaitu arahan yang ke-8. Bagi yang belum menonton video saya untuk arahan-arahan sebelum ni, saya sertakan linknya di bawah, dan juga saya sertakan link dan playlist tutorial tersebut di akhir video ni. Jadi untuk video kali ini saya akan terangkan kepada anda arahan fillet dan chamfer. Apa yang dimaksudkan dengan fillet dan chamfer? Secara ringkasnya, fillet dan chamfer ni arahan tersebut digunakan untuk curvekan objek ataupun nak linekan objek, ataupun kita nak buangkan objek lebihan-lebihan yang ada di bucu-bucu objek. Okey. Macam mana penggunaan fillet dan chamfer ni? Jom kita pergi ke AutoCAD. Let's go. Okey. Ini arahan fillet dan chamfer. Kalau ribbon ni ada berada dekat di bawah trim dan bersebelahan dengan mirror dan dekat sini. Tapi kalau anda menggunakan shortcut, anda boleh masukkan F. So kita tengok macam mana penggunaan dia. So dekat sini saya ada satu line yang tak bercantum. Dia bukan saja boleh buat yang bercantum maupun tak. So dia akan wujudkan curve dekat sini. So saya ambil F for fillet, R for radius. Saya masukkan sini, dia beritahu 20 figure dia. So saya masukkan 20, enter. So saya klik yang ni dan saya klik yang ni. So dia automatic dia akan curvekan saya punya line tu. Okay, untuk ni pun sama juga. Saya ambil fillet radius 20, enter. Saya klik yang pertama, line yang kedua, dia akan automatic filletkan dia. Okay. Dekat dengan masa sama, kalau anda tengok dekat sini, saya punya fillet ni, dia punya kat sini tak ada dia punya bucu dia. Okay, bucu dia tak ada. So macam mana kita nak buangkan dia? Okay, yang tu saya undo balik. Okay, saya nak buangkan dia, saya boleh ambil F for fillet, R for radius. Tapi kali ni saya tambah lagi satu optional yang ada dekat bawah tu, saya ambil T for trim. Bila saya ambil T for trim, sekali lagi fillet, F for fillet, R for radius 20. Okay, saya tambah penambahan optional yang dia bagi, saya ambil T for trim. Okay, kali ni saya nak trimkan dia buang, saya ambil T for trim juga. So saya klik yang ni, saya klik yang ni, so dia akan potong. Okay, bagaimana yang ni pula? Okay, dia ada lebihan ni. Lebihan ni saya nak kekalkan, tapi dalam masa yang sama dia wujudkan saya punya radius dekat sini. So saya ambil F for fillet, R for radius. So saya ambil arahan tanpa penambahan optional yang ada, T for trim. Saya ambil T for trim 20, enter. T for trim. Okay, kali ni saya ambil N for no trim, enter. So saya klik yang ni, saya klik yang ni. So dalam masa yang sama, yang ni dia kekalkan, dia wujudkan curve dekat sini. Okay. So yang ni dia ada line macam ni, dia ada 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6 yang ada dekat situ. So fillet yang ada dekat sini semuanya 6. Okay, saya boleh ambil F for fillet, R for radius 10, enter. Saya klik yang ni, saya klik yang ni. Okay, dalam masa yang sama tu, anda ingat lagi, bila kita dah aktifkan arahan yang sebelum ni, bila kita guna untuk next punya arahan ataupun next punya profile, dia akan menggunakan previous arahan tu. So macam mana kita nak buang balik benda tu? Saya ambil fillet radius. Okay, saya ambil 10, enter. Kali ni saya ambil T for trim. Saya ambil trim untuk kita buangkan bucu tu. Okay, so saya ambil yang ni, saya ambil yang ni. So kalau yang ni pada lagi sebelah ni, bawah ni ada lagi, anda boleh tekan spacebar, klik lagi, spacebar, klik lagi, klik lagi. Jadi agak receh lah anda nak kena tekan spacebar berulang-ulang kali. So macam mana saya nak buat arahan tu tanpa menekan spacebar? Bila dah siap, satu tu tekan spacebar. Saya tak mau guna macam tu. Saya boleh menggunakan fillet radius. Okay, 10. Alright. So saya check balik T for trim. So dia ambil no trim kan, so saya ambil trim balik. Okay, kali ni saya tambah lagi satu optional yang dia bagi, M, untuk multiplekan dia. So yang ni saya ambil yang ni. Okay, so yang ni dengan yang ni, so yang ni dengan yang ni. So saya tak perlulah tekan spacebar, saya boleh je buat semua tu. Okay, yang ni, okay, yang ni, yang ni. Okay, bila dah selesai ke semua yang anda dah buat, anda boleh je tekan spacebar untuk matikan, ataupun anda boleh tekan escape untuk cancelkan arahan.
enter ataupun spacebar. So dah siap macam ni. Okey, untuk yang ni pula, kes yang ni, bila saya klik satu line ni, keseluruhan objek ni will be selected. Maksud dekat sini dia menggunakan polyline. Kalau anda ingat lagi saya punya video mengenai arahan polyline ni, bila anda dah siap profile dia, profile tersebut akan bercantum. So dekat sini dia menggunakan teknik polyline. So dekat sini saya boleh ambil fillet radius 10 juga. Okey, kali ni saya tambah satu arahan lagi, P for polyline dekat bawah tu, enter. So saya klik je arah profile tersebut. Keseluruhan profile tersebut, bucu dia akan dipotong, akan di-curvekan dia. Ini untuk fillet. Itu saja untuk fillet. Okey, kita pergi ke chamfer. Okey, sekarang ni chamfer saya ni, saya ada macam ni. Saya ambil CHA, enter chamfer. Okey, kali ni saya ambil dia ada 10 kat sini, 10. Distance dia 10 10. So saya menggunakan D for distance. Okey, D for distance 10. Enter 10, enter. So saya ambil 10, sorry. Saya ambil CHA, enter. So saya ambil D for distance 10 10. Lepas tu saya klik line pertama, saya klik line kedua. So dia akan potong line ni, dia akan dapatkan ni. Okey, kali ni apa kata saya tak nak 20, tapi saya dalam masa yang sama saya tak nak dia dipotongkan dia. So saya boleh ambil CHA, enter. Okey, saya tambah satu lagi arahan, T for trim. Kali ni saya nak no trim, enter. Okey, saya lihat dia punya distance dia adalah 20. So saya ambil D for distance 20, enter, 20, enter. So saya klik line pertama dan saya klik line kedua. So dalam masa yang sama, lebihan ni dia tak potong, tapi dia wujudkan satu lagi profile dekat sini chamfer dia. Okey, untuk yang ni pula dia ada satu jumlah ataupun figure dekat sini adalah 30 dimension dia. So untuk chamfer ni pula saya kena menggunakan CHA, enter. Saya ambil, saya tak menggunakan D lah, saya kena menggunakan A for angle sebab dia ada satu figure angle dekat situ, enter. So dia akan tanya length yang kita nak panjang untuk chamfer tu berapa. Kita nak 20, enter. Angle dia berapa kita nak masukkan, dia tanya. Dekat situ dia bagi kita 30. So saya masukkan 30, enter. So sebelum tu, kalau anda ingat, kita dah aktifkan no trim di atas. Sebelum tu kita dah gunakan no trim. So di bawah ni dia akan masih lagi aktifkan no trim yang berada di atas tu. So in this case kita kena ambil trim lah. Sebab kita nak potong habis tu, kita ambil T for trim, enter. So klik yang ni, line yang pertama. Kalau line ni yang nak di-anglekan kepada 30, anda kena ambil line yang pertama, klik. So dia akan anglekan line ni. Sekiranya anda nak line ni di-anglekan, anda kena ambil line ni, baru line kedua. So dia akan anglekan line ni dan chamfer kepada 20mm jarak dia. Okey, itu chamfer. Okey, sama juga macam ni, CHA ada berapa kat sini? 1 2 3 4 5 6. Okey. So saya ambil D for distance 10, enter, 10, enter. Lepas tu saya ambil M for multiple. Saya ambil yang ni, yang ni. So yang ni dengan yang ni, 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 enter, chamfer. So multiple, so kita tak perlu tekan enter ataupun spacebar banyak kali lah. Okey, kita pergi ke yang terakhir. Macam saya beritahu di sebelah sini, dia sama seperti fillet. So macam mana kita nak buat chamfer dia? Kalau kita klik ni, kita nampak dia punya profile tu bercantum. So kita boleh pakai polyline, sebab polyline dia bercantum. So saya ambil CHA, enter. So saya ambil, kali ni saya ambil D for distance 10, enter, 10, enter. Okay, kita dah tahu profile kita ni polyline. So saya ambil, saya tambah lagi satu optional, P for polyline, enter, saya klik. So keseluruhan bucu tersebut, bucu yang ada tu dia akan chamferkan kepada 10mm punya distance. Okay, ini saja arahan untuk fillet dan chamfer. Okay, sekiranya anda suka dengan video ni, jangan lupa like, comment and share. Dan sekiranya ada pertanyaan, komentar, kritikan, anda boleh saja ajukan komentar kritikan anda di ruang komen. InsyaAllah saya akan cuba jawab pertanyaan anda sekadar pengetahuan dan sekadar kemampuan saya, InsyaAllah. Okay, sekali lagi jangan lupa follow, like dan share video sekiranya anda rasa video ini bermanfaat. Jadi saya akhiri video ni dengan Assalamu'alaikum, bye bye.